Okay, assalamualaikum and good afternoon everyone. So let's begin nama Ummu Kitab Al-Fatihah. Okay, so we will continue our lecture for today with the topic 3. Have we discussed with this checkpoint 6? Saya lupa lah. Yes, madam. For both ke? Question 1 and question 2? Dua-dua dah eh? Question and question yeah. Tu. Okay. Okay, so basically today actually we will continue with the exception of the octet rule. But before that, maybe we should I can recap first. So saya tak recap dari awal lah eh. I recap from the covalent bond. Okay, so you have learned on the how to write a Lewis structure for covalent bond. Okay, remember, first you have to total up the number of valence electron, and then you have to choose the lowest electron negativity should be on the central atom, so the rest are the terminal atoms, and then you should subtract 2 electrons for each bond. Okay, so assign single bond first, and then subtract with 2 electrons for each bond. And then the rest will be distributed to the terminal atoms. And then ada lebih baru kita pergi pada central atom. But if the central atom doesn't have a full octet, you can form multiple bond, which is double bond or triple bond. Okay. So that's why from the Lewis structure, then you have learned on how to calculate formal charge. Okay, I hope you remember this formula. So the formal charge equals to valence electron, okay, subtract with non-bonding electron, which is the lone pair. But we know that one lone pair consists of 2 electrons. Okay, so subtract with that electrons, and then subtract with number of bonds. Let's say you have 3 bonds, so logically is supposedly octet. But if you have 3 bonds, meaning that you have 3 bonds with 1 lone pair. Okay, so you kena kira kat situ lah. Okay, so from that formal charge, you can choose the best Lewis structure or the most plausible structure where you have to follow all of these rules lah. Either if you can get 0 formal charges, that's the best. Okay, or you have smaller formal charges. Okay, and all atoms must obey the octet rule lah in this case. Eh, okay, so you dah belajar yang ni. Okay, for question 1. Supposedly CHCl3, you only have 4 bonds without lone pair on the central atom. So all the formal charges are equal to 0. And then CO2, also all the formal charges equal to 0. In this case, the most stable is when dia ada 2 double bond. Okay, in between carbon and oxygen. Okay, yang ni pun maknanya kita dah discuss eh. So let's say, maksud nak dapatkan the most possible ni, we do not know which one is the best. So maybe triple bond tu between N and N, N with N or N with O, kita tak tahu. So from there, actually, we can know by calculating the formal charges. So between 0 plus 1 negative 1 and 0 plus 2 negative 2, so of course the structure is the most possible structure because it has fewer or less formal charges. Okay, kalau dia ada semua kosong lagi bagus lah. Okay, so now we move to the next subtopic, which is the exception to the octet rule. Okay, kita tak habis-habis sebelum ni kita cakap, okay, must obey the octet rule, must obey the octet rule. But of course, akan ada juga yang ada exception. Okay, so exception, we know the octet rule meaning that total distribution of electrons are equal to 8. But we can have the incomplete octet, maksudnya tak cukup 8. Or we can have expanded octet, maksudnya lebih daripada 8.
or we can also have odd number electron species. Remember, when we want to distribute electrons, it must be in pair, pairing, right? Two, two, two. So, but ada juga certain case that we have odd number. Maksudnya nanti total dia tiga ke, lima ke. Maksudnya tu akan dapat odd number lah. Where dia akan cuma dapat last dia tu satu elektron saja. Okay, so for incomplete octet, sebenarnya tak banyak. Okay, the one that you should know is actually beryllium, boron and aluminium. Okay, selalu saya nak bagi sudah ingat, you ingat apa? B-E-B-A-L. Bunyinya apa? Bebal. Okay, bebal. So, saya nak senang ingat sekali. This bebal is very bebal to follow the octet rules. Okay, nak bagi senang ingat eh. So, beryllium, boron and aluminium. Okay, so in this case, beryllium will form two bonds with no lone pairs. Maksudnya dia akan form two bonds saja. So you know kalau two bonds maksudnya total dia cuma four electrons. While boron and aluminium will form three bonds. Okay, so tiga lah. Also goes to aluminium. Okay, three bonds. So in this case actually beryllium, boron, aluminium, kalau ikut logiknya, you ikut because we now we are talking about covalent bond. Okay, so ada exception kat sini. If you can see actually previous you belajar dalam chapter 2 eh, beryllium is actually from group 2. Okay, boron and aluminium from group 3A. Basically these three actually supposedly will form ionic bond. But ada certain case yang these three can form covalent bond. Okay, nanti adalah dia akan, saya akan tunjuk contoh dia biasanya combine dengan group 17, chlorine. Group 17 pun tak semua, tapi biasanya chlorine macam tu lah. So here, kalau dia combine macam tu, dia akan combine as covalent bond. Okay. Okay, so we also have expanded octet. So expanded tadi lebih daripada 8 lah. We know that kalau 8, kalau dia buat bond, for example carbon, ada 4 bond. Okay, ataupun let's say nitrogen, dia ada tiga bond tapi dia ada satu lompat. So empat juga, 8 kan. But expanded octet actually biasanya kat mana? When element that have more than 8 valence electron in their structure, bila dia boleh masuk d orbitals. Meaning that is actually when ni, n equals to 2. Remember? Period 3 dan ke atas. Remember eh, period 3 kita dah start ada d orbital, right? So because of the ada empty d orbital dekat situ, boleh lebih daripada 8. Okay, so if you remember, okay, you belajar 1s2, then period 2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, kalau ikutkan 3d10 lah kan. Ni kan total n equals 1 is 2. Kalau n equals 2, total dia 8. So that's why octet ni actually basically here. Okay, but when you go to n equals to 3 and above, maksudnya lebih lah 4, 5, 6, you akan boleh dapat more than 8, more than octet. Ni maksud dia kat sini eh. Because ada d orbital yang kosong. Okay, and then we also have the odd number electron species. So here is when you have one unpaired electron. Okay, for example NO2, kalau you buat lah Lewis structure tu, you akan nampak nanti for example nanti mesti akan ada tiba-tiba satu. That's why kalau you draw dot symbol tu kena very clear so that we know that okay, this is bukan kotoran ni. Dia memang you buat dot satu atau dot dua. Okay, so this dot is actually free radical. Okay, and very reactive lah. Okay, so kita tengok contoh kat sini. For example, BeH2, beryllium, hydride kat sini. Here actually dia form covalent bond. Okay, dia ada certain case lah eh. Dia ada exception kat situ. Dia bukan ionic, dia covalent. Okay, so here Be is 2 electrons. So hydrogen 1 electron, darat 2. So total ada 4. So when you draw, you akan dapat macam ni. Dah, siap. Empat ni actually sebenarnya dia tolak dua bond. So total 4 electron habis. Sebab hydrogen, we know that also hydrogen are duplet, right? So memang you takkan dapat octet lah. That's why dia incomplete octet eh.
And then for BF3, BF3, boron, you have 3 electrons. Okay, and then fluorine, you have 7 multiplied by 3. So, total is 21 plus 3 is 24. Okay, so you can buat 3 bond lah. Dia ada 3 F kan? You buat 3, okay, first tolak 6 lah. 6 bond eh. 6 electron pada bond. So, you akan dapat 18 eh. So, 18 you akan distribute pada terminal. Kan? Okay, so dapat lah. Kat situ 18. So, biasanya kan saya cakap, okay, mesti tak cukup ni, octetkan dia by forming multiple bond, right? Double bond ke, triple bond ke. But here, boron dah. You stop sampai 3 saja. Jangan buat double bond. Sebab bila you buat double bond, you kira pula form a charge, dia akan dapat, dia tak favor lah. Sebenarnya eh, sebab actually BF3 ni, you memang dapat form a charge dia all zero. That's why this is the best Lewis structure. Okay, kenapa dia ada acceleration ni? Sebab bila dia calculate balik form a charge, the best Lewis structure yang dia dapat adalah zero. Zero, zero, macam tu. Sebab kalau you buat double bond nanti, dia memang takkan dapat zero. Okay, itu sebabnya dia ada exception lah kat situ eh. Okay, how about expanded octet? So, expanded octet, for example, sulfur, okay, period 3, SF6. So, you tengok kat sini, you dah nampak dah, okay. Dia buat bond 6 ni dengan F. So, you, bila you draw kat sini, fluorine ada 7, 7 times 6, 42. So, tambah 6, 48 lah. So, dia akan jadi macam ni. Okay, 6 lah, dia ada 6 eh. Okay, and then ClF3 for example, Cl dia attach pada 3F kan. Okay, kalau you draw kat sini, Cl 7, fluorine 7 times 3, 21 tambah 7, 28. Okay, nampak macam 3 je ni bond dia. Tapi sebenarnya, okay, mungkin awak boleh nampak kat sini eh. 28 electron kan, you tolak dengan bond dia 6. So baki tinggal 22. 22 you distribute dekat terminal, ada 3, 6 kan, so maknanya 18. So ada baki 4. So 4 ni nak letak mana? Sebab ada baki eh, you tak boleh nak abaikan 4 ni. So that's why you akan distribute pada central atom. Ada 2 long pass pada chlorine, central atom dia. So bila you kira balik, total dekat sini, now they have 3 bonds with 2 long pass. So total kat sini dah ada 5 times 2 10. So dia bukan octet. Okay, so that's why kalau let's say macam dia kata, okay, ClF3 octet ke tak? You tak boleh simply congak. Kalau you dah familiar, mungkin you tahulah kan. Kalau biasa je you tak boleh congak, you kena draw Lewis structure. Then you will know, okay, sebenarnya dia bukan incomplete octet, dia bukan octet, tapi dia expanded octet. Okay, clear? Boleh faham tak exception ni? Okay, saya assume boleh lah eh. Kejap eh, tadi kan sebenarnya saya perasan ada student nak masuk. Tak ada dah. Tadi macam ada student nak masuk. Okay, saya masuk boleh lah. Okay. So, kita ada lagi satu. Tadi dah incomplete, expanded. Now we have odd electron species. Okay. Nak tahu ni odd ke tak? Kira lah Lewis structure. We have N, 5. Ada 5. Oksigen ada 6. So, you tengok kat sini dah boleh nampak dah. Normally, if you total up the electrons, mesti value kat sini even number. Right? Okay, but here, it's not even number. Dia odd number. So that's why bila dia odd tu, dia odd electron species lah. Lepas tu sebelum ni saya pernah cakap pasalnya, kalaulah you kira total electron, you dapat even number, odd number, maknanya you ada salah kira. Okay? Unless memang you tahu itu odd electron species. Biasa student akan ada problem bila melibatkan ion. Okay? If NO minus, dia okay. Dia even number. Sebab 11, nanti you tambah lagi satu elektron. So total dia 12. Okay. So that's why saya cakap, bila you kira, you boleh double check kat situ lah. Kalau this value dia odd number, you check. Betul ke odd electron species ni? Kalau tak, maknanya you ada salah kira lah.
Okay, so bila you bahagi kat sini, basically asal dia ni lah kan, asal dia macam ni kan. Okay, NO, so here N dengan O, FON, FON. Okay, oxygen is more electronegative. So we will distribute, okay 11 eh, tolak 2 elektron, tolak bond dulu kan sini. So baki tinggal 9 elektron eh. So 9 ni nak distribute kat mana, nitrogen ke oxygen? In this case, remember across the period, electronegativity increase. So here that's why oxygen more electronegative. So kita distribute dekat mana? FON, FON. Kita akan distribute dekat N dulu. Apa dot dekat sini? Tak apa, kita buat dulu. Okay. Eh betul lah. Sorry, sorry. Saya yang salah. Betul, betul, betul. FON. So here the last electronegativity is nitrogen. So this is the central atom. So nak distribute mana dulu? Distribute oxygen dululah kan. Kita distribute pada terminal atom dulu. So distribute 2, 4, 6. Okay, so tolak 6 elektron, baki tinggal 3. So these 3 will distribute here. 2, 3. Macam tu. Tinggal 3 kan. Now kita try kan, macam kita biasa kita try juga nak octetkan this one. Kalau ikut logic this one, if this is a pair of electron, maksudnya we need one more pair of electron. Okay, where this is here lah. So dia akan share electron kat sini. So end up it will become sini kan. Sini jadi double bond. So here akan jadi kekal. So here 2, 4, 6, 8. So kat sini dah octet. And now here 2, 4, 6. Supposedly this one is 8 lah patutnya kan. So this one dia ni yang kita panggil dia odd electron species eh. Yang ada single dah. Okay. So boleh eh, clear eh. Okay. So can you please try to do this checkpoint 7, question 1. Dia dah bagi EN kat sini. Write a Lewis structure and identify the octet rule exception. Kita nak tengok dia octet rule ke tak ke, odd electron species ke. A, B, C, D. Cuba saya bagi masa 5 minit. Panjang sikit lah sebab ada D sampai D. Saya bagi masa dulu eh. Cuba jawab dulu. Nanti 4:30 saya ni balik eh, saya tanya.
okay dah ke? Ke tengah buat lagi? Tengah buat. Okay, shall we discuss? Boleh discuss tak? Boleh. Okay. Sekejap eh. Okay, so for checkpoint 7, question 1 eh. Write a Lewis structure and identify the arterial assertion. So dia ada tulis kat situ plan. Sekejap saya besarkan eh. Draw each Lewis structure and examine it for exception to the octet rule. Okay, period 3 element can have expanded octet. Boron commonly forms electron deficient species. So for A, SClF5. First you tengok kat sini, who is the central atom? The very less electronegativity, right? So here, sulfur lah, betul tak? Sulfur, chlorine 3 and fluorine or fluorine kat sini paling tinggi lah 4 kan? So that's why S is the central atom. And then maksudnya kita tahu dia akan attach pada 6. So we have 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so we have 5 here and we have Cl. So ada 6. Kat sini je kalau awak tengok je awak akan tahu yang actually this one actually dia adalah expanded octet lah. Okay, but later you kena draw lah the Lewis structure. And then NO2 kita tak nampak sebab dia ada 2 oksigen. BFCl2 yang ni kalau you tengok boron is the least, right? 2.0. So here boron bila dia list to the central atom, dia akan attach pada F and another Cl. And here, boleh ke dia jadi let's say tambah lawan pair ke double bond ke? You kena ingat balik lah. So dia termasuk dalam exception. BEBL eh. Okay, so it is a incomplete octet. And then satu lagi ClO2 pun kita tak boleh nak tengok. So you have to draw Lewis structure. Okay, so for A, so tadi macam saya cakap lah, dia actually adalah expanded octet. And to confirm it, it's actually sulfur is in period 3. So memang logik lah dia boleh jadi expanded octet. Okay, sebab dia ada empty d orbital. Nanti bila you pergi pada topik after this lah, subtopik, you akan nampak lah apa maksud sebab dia ada empty d orbital tu eh. Okay, so here is actually you have you kena kira lah eh sebenarnya all the electron, so you distribute, you akan dapat complete kat sini. Dia tak ada extra electron eh. Dia habis distribute daripada terminal atoms. Okay, so B you have NO2. So NO2 is basically sebenarnya dia adalah odd electron species. Odd eh. Because here nitrogen has one unpaired electron. So these two structures, okay. Kalau you draw kat sini, okay. Sebab saya tak pergi lagi pada resonance structure. So basically sebenarnya kiri ke kanan ke samalah. Sebab dua-dua belah kiri atau kanan oksigen. But yang penting sebabkan kita tahu nitrogen ni supposedly mesti octet. Sebab dia in period 2. Okay, remember tadi saya mention 2 is 2s2 to p6. So total dia 8. So dia mesti octet. But in this case, dia ada sedikit exception where they have odd electron species. However, dia still kena dapatkan juga this double bond. Dia try nak dapatkan octet but that one is the best yang dia boleh dapat lah. Dia still tak dapat octet, which is sebenarnya dia actually dapat cuma 7 je. 7 je elektron. Sebab dia kurang satu kat sini. Okay, so clear eh. For B and then for C, here BFCl2. So tadilah kalau you tahu memang boron ni dia punya central atom, you terus je okay this is bebal. So of course incomplete octet eh. So dia tak perlu nak form double bond ke apa sebab
bila form double bond, macam saya cakap tadi, if you calculate the formal charge, dia dah tak jadi all zero. That's why dia lebih favor untuk ada tiga bond saja. Sebab dia lagi stable macam ni. Okay. And then D, also odd electron species. Kalau you kira lah eh, you akan dapat sama juga case dia macam you buat untuk NO2. So here, kat sini lah, kat chlorine eh. Okay, kat sini dia odd electron species tapi kalau you kira, sini ada dua. Okay, sekejap. Sebab saya tak masuk lagi resonance structure. Sekejap, saya padam dulu. Okay, kalau you draw the very simple Lewis structure. Ish, open. Okay, I rasa supposedly you akan dapat like this lah. Okay, we have 2, 4, 6, 8. Sebenarnya dah 8 kan? Tapi dah ada lagi satu. So, ni kat 9. So, kenapa kat sini dia boleh 9? Because Cl is actually dah already in period 3. Okay? But, walaupun kita boleh sebenarnya, boleh ke kita mention ini adalah expanded octet? Dia walaupun dia boleh expand, nampak dia lebih daripada 8. But here, the most dominant is dia adalah odd species. Dia ada satu elektron kat situ, obvious. So even though dia 9, lebih daripada 8, tapi sebab dia satu kat sini, kita maknanya the most obvious yang kita boleh mention, this is an odd electron species. Okay, even though kalau ni, sebab you tak belajar lagi resonance, tapi saya boleh mention lah kat sini eh, sebab dah ada contoh kat sini. Kalau you check kat sini, ni lagilah, dia ada dua double bond. Okay, so you tengok kat sini, total dia dua, kat sini dah ada empat, empat, so 6, 7, 8, 9, 10, 11. So total elektron dekat chlorine tu ada 11. Dia lebih daripada sini 9. So kita tanya boleh ke sampai 11? Jawapannya dia boleh sebab dia dah period 3. Maksudnya dia boleh expand. Dia boleh dapat expanded octet. But then again biasanya the obvious one sebab soalan macam soalan tanya suruh identify kan octet rule exception. So biasanya kalau ada you ada expand atau incomplete octet and then you ada odd electron species. Ada kita panggil yang the obvious one is the odd electron species lah. Okay. Ni seperti yang saya explain untuk D eh, part ni. Ni paling jarang-jarang lah sebenarnya berlaku untuk ni sebab ni saja nak tunjuk contoh lah kat sini. Okay. So far clear ke untuk tajuk ni? Species yang tak octet ni. Boleh eh? Boleh. Okay, okay. Okay, so now we move to another subtopic 3.3.4, okay, which is the coordinate dative bond. Coordinate covalent bond ataupun kita spesifik lagi nama dia dative bond. Okay, apa benda ni eh? So this is actually, this bond, coordinate covalent bond is formed when both bonding electrons are donated by one atom. Okay, dia ada tiga yang you kena beza. Kan, first is ionic bond and then covalent bond yang biasa lah kita sebut covalent bond kan, and then kita ada dative bond. Okay, sakit lah tengok saya. Okay, so dative bond ataupun kita panggil juga coordinate bond, lebih kurang lah tu. So ada tiga kat sini nak beza kan. Okay, so ionic, first you belajar ionic, it is actually transfer of electron, right? Covalent bond is sharing of electron. Dative bond ni, dia macam combination between ionic and covalent. Dia sebenarnya sharing, but then sebab okay, you belajar dalam covalent bond ni, covalent, sekejap mana saya punya pen ni. So okay, this covalent, sharing biasanya dia sharing equally, tu tak? You belajar covalent ni, you kumpul semua elektron, total up kan elektron, lepas tu sharing sama rata. Maksudnya bahagi dulu kat terminal, lepas tu baru last bagi kat central. Maknanya sharing equally. Tak kisahlah siapa yang contribute banyak elektron pun dia akan sharing equally untuk keseluruhan formula. Okay, but for dative bond, dia sharing juga but dia cuma contribute by one atom. Maksudnya share tapi satu je yang bagi. Dia tak sharing equally lah. Dia unequally. Okay. So selalu kat sini lah saya suka bagi analogi. Contoh macam
apple lah eh. Saya ada apple. Saya nak bagi kat okay, A and B lah eh. Susah sebab orangnya tak ada kat sini kan. Okay. So dalam kelas saya akan pick one person lah untuk tunjuk. Okay, look, let's say lah. A ada apple. Okay, B ada orange. Okay, untuk ionic, for example, A nak bagi apple dekat B. So, bila dia bagi, dia tak dapat apa-apa. Maksudnya dia sedekah amal jariah. Assume lah, maksudnya dia tak dapat orange, dia tak dapat apple. Sebab apple tu dia dah bagi dekat B. Itu ionic. Kalau covalent, A ada apple, B ada orange. A bagi separuh kat B, dia ada separuh. B bagi separuh dekat A, so dia ada separuh. Maksudnya A later akan dapat separuh apple and separuh orange. B akan dapat separuh apple and separuh orange juga. Okay, clear eh? But for dative bond, okay, dative bond, dia sharing, tapi A saja yang bagi. Maksudnya dia ada orange, dia akan kekal pegang orange tu, tapi dia akan bagi juga apple tu dekat B. So apple tu dia lebih pada dia yang contribute. Sekejap. Susah. Okay, sorry. Saya ulang eh. Untuk dative bond, B tak ada apa-apa. A ada apple and orange. Okay, lagi senang nak tengok macam ni lah kot eh. So for dative bond, dia nak share dengan B. Dia nak share. Tapi B tak ada apa-apa. So dia, tapi dia nak makan juga kan. So maksudnya dia akan bagi apple and orange dekat B. Dalam masa yang sama, A masih boleh makan apple and orange. Okay, clear eh. Beza dative bond dengan ionic. Ionic tadi, A bagi tapi dia tak dapat apa-apa. Dia tak dapat rasa pun apple dia. Kalau dative bond, dia bagi tapi dia makan sama-sama. Tapi dia yang bagi. Kalau covalent yang biasa, A bagi, B pun bagi, makan sama-sama. Itu beza eh. So itu analogi yang you perlu faham lah. Okay, so sama dengan case ni. So here, kita bagi in terms of electrons, okay. So dia nak form bond. So for example, mesti akan ada satu electron akan jadi donor. Satu lagi akan jadi acceptor lah. Satu akan terima, satu akan donate. Okay, so here for example D akan donate electron kepada A. Okay, so apa ciri-ciri dia? So, sekejap saya tunjuk dulu eh. A coordinate dative bond is represented by an arrow pointing from the donor to the acceptor. Dia ada a bit different where we know that kalau kita buat bond, A buat bond dengan B. Macam tu je kan? Tapi kalau dative bond, kita boleh nampak daripada bond tu, A yang donate, so dia punya bond mesti ada arrow. Bond tu, arrow ni melambangkan A donate kepada B. Kalau you buat B kepada A, maksudnya B yang donate. Tapi dia buat bond. Okay, so ini nama dia dative bond. Okay, that's why mesti ada arrow pointing from donor to the acceptor. Okay, so electron donor must have at least one lone pair. At least lah, sebab we know that nak buat bond mesti ada dua electrons, right? So that's why at least ada satu lone pair lah. Okay, dia tak boleh bond sebab bond dia dah buat bond dengan lain. So maksudnya dia ada macam excess of electron, which is lone pair lah, yang which is can donate to the acceptor. While acceptor must have at least one vacant orbital. Dia maksudnya ada empty orbital yang dia boleh terima elektron lagi dua tu. Remember kan, macam contohlah P kat sini kan. Dia yang ni ni S kan. Sudah. Maksudnya dia ada P tapi masih ada kosong kat sini. Maksudnya dia boleh terima lagi elektron, right? So that's why ni maksud boleh terima, must have at least one vacant orbital eh. Okay, so tengok contoh kat sini. Okay, so ammonia and H3 eh. Kalau you draw Lewis structure, you ada satu lone pair. Okay, satu lone pair. And then nak combine dengan H+. So H+, this is cation, right? So cation memang tak ada extra electron kat sini kan?
So dia memang H plus, dia very positive, lack of electron. So that's why cation ni boleh consider as acceptor lah. Okay, electron acceptor. So dia akan accept this electron, lone pair. You tak boleh kacau dah yang attached pada hydrogen eh. So this electron, lone pair, dia accept dan dia akan form bond dengan hydrogen. So kat sini dah jadi bond. This electron from nitrogen, right? Okay, so to show the dative bond, so basically, you have to put this arrow. Okay, kita tahu dia actually from nitrogen to hydrogen. That's why dia bentuk arrow. Kita tahu biasa kita akan buat macam ni kan? H. Sebenarnya macam ni lah kan? Macam ni. NH4 is actually NH4 plus, kan? Okay, NH4 plus, eh? Belajar polyatomic cation NH4+. So sebenarnya NH4+ ni datang dari mana? Dia adalah daripada NH3 tambah H+. Okay, so here this is NH3 tadi, memang dah ada bond. So this is actually dative bond. That's why biasanya arrow macam ni lah, pointing towards hydrogen. And basically this plus is actually adalah milik H ni. Okay, cuma ini dalam bentuk macam si nak tunjuk betul-betul dia dative bond lah. Cuma biasa kan memang kita biasa buat macam ni lah, plus tu duduk kat luar. Tapi sebenarnya kat sini nak tunjuk actually this plus actually came from H. Okay, tengok contoh lain. NH3, BF3. Tadi NH3 tambah H+. So we know that H+ memang cation itu adalah electron acceptor lah. Okay, how about this one? Dia tak ada cation kat sini. Molecule saja. Tapi kita ada, okay, NH3 again, we have one lone pair. Okay, BF3. Remember? BF3 ni actually tadi bebal. Ni yeah, kat sini. So dia incomplete octet. Okay, so this incomplete octet, you imagine dia belum octet. Meaning that dia ada empty, dia boleh terima lagi satu bond untuk jadikan dia octet, right? So that's why here kalau awak tengok, you boleh pecah kat sini, sebenarnya dia adalah combination from ammonia and BF3. Okay, you tengok balik, ammonia ada satu lone pair, BF3 ada satu kosong kat sini, sini kosong. Okay, so that's why this electron akan form bond, okay, so we call it as dative bond with this boron. Okay, so here sebenarnya ni kan, contoh ni takut you confused lah. Sebenarnya ni adalah dia octet lah kat sini kalau you draw Lewis structure ni. Dia tak tunjuk sebab dia just nak tunjuk dekat boron ni saja. Sekejap, saya padam balik. Sebab dia tunjuk kat boron ni saja ada bond. Tapi sebenarnya F ni ada eh. Kalau you ada kertas, you dah print, you tambah lah sendiri eh. Ni sebenarnya octet. Takut you confuse pula. Sebenarnya ni pun macam lari sikit. Ni patutnya kat sini kan. Ni kat sini. Okay. Ni sebenarnya dah octet dah kat sini. Fluorine ni. Okay. So kita yang penting kita nak tengok kat sini kan. So this will pointing towards B. So that's why you nampak kat sini, end up this is the structure dia. Bila you dapat structure macam ni, ada arrow dekat bond, maksudnya kita tahu lah ni, this is dative bond. Where this nitrogen will donate a pair of electron to form bond with this boron. Okay? Ada soalan tak nak tanya untuk dative bond? Tak ada eh, faham eh? Okay, so dalam dative bond ni kita ada juga belajar in terms of dimer. So what is dimer? Remember, I think you know what is polymer? Polymer pernah dengar kan? Polymer, monomer, we have dimer. So polymer is actually when we have a group of atom, we call it as monomer. Mono maksudnya satu kan? Dia ada repeating units of monomer. Ada banyak, we call it polymer, right? But for dimer, ada dua je lah. Dua monomer combine together, dia jadi dimer. Okay, so here we have Al2Cl6 dimer. So maksudnya dia adalah actually combination between AlCl3 and AlCl3. Dimer lah, so ada dua eh. Tambah AlCl3.
Cl3. So you dapat Al2 Cl6. So this we call it as dimer. Okay. So dimer ni dia link together through dative bond. Dan sebabkan dia dimer, dia ada two dative bond. Okay. So kat mana dia akan combine? Here dia akan combine from chlorine atom where it acts as donors and aluminium will act as acceptors. Remember? Tulis lagi sekali. Bebal. Here, this is incomplete octet. Okay, so ini incomplete octet. Maksudnya, awak tengok je, kalau dia incomplete, maksudnya dia boleh terima another pair of electrons lah. Okay, so that's why aluminium memang akan jadi acceptor. So, siapa yang nak donate? Awak ada Al kan Cl je kan? Of course lah Cl. So, basically, ini structure yang biasa. Sebenarnya, kalau you draw Lewis structure, remember how you draw Lewis structure? You akan distribute electron tu sebenarnya dekat chlorine. Kan? Sebenarnya, chlorine ni, kalau you nak tambah, you boleh tambah eh. Nak bagi lebih jelas. Sebenarnya, chlorine ni dia dah octet. Remember, ni dah ada satu arrow, so dah cukup eh. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. So, this one. Macam ni sebenarnya. Okay. So, basically, a pair of electron from chlorine will donate electron to Al. And satu lagi, a pair of chlorine daripada satu lagi. Okay, ini sebenarnya ini adalah structure. Satu monomer. So, this we have another one monomer. Okay. So, we have monomer of AlCl3, monomer 1. And here we have monomer 2. Combined together to form dimer. So, kalau you tengok balik betul-betul structure dia, macam mana nak draw? You kena get familiar how to draw. Dimer, let's say lah kod dia tanya kan. So, you tengok balik gambar dia. Satu structure yang ni akan ada satu yang donate ke sini. So, yang ini yang salah satu pun akan donate ke sini. So, nampak arrow dia bukannya dua-dua sama arah. Satu, dia akan alternate lah arrow dia. Satu donate daripada first monomer, satu lagi donate daripada second monomer. Okay, so this is dimer. Saya rasa satu checkpoint eh. Okay, can you please try cuba buat ni A and B. Draw the dative bond for the following structures H3O+ and B between two beryllium chloride. Between two, maksudnya you combine lah BaCl2 with BaCl2. So of course, this one you nak form dimer. Macam mana nak buat ni? Cuba jawab jap. Saya bagi masa 3 minit. Saya nak tanya kalau saya cakap macam ni dengar tak? Jelas tak? Jelas. Jelas. Jelas eh? Jelas. Saya sakit pula pakai headphone ni. Saya buka. Boleh je, madam. Boleh eh? Saya guna speaker laptop je. Boleh. Okay, dah siap ke? Cepat sangat eh. Baru suruh buat. Tak apa, jawab dulu.
Okay, dah ke? Boleh kita discuss. Boleh. Okay. So, first question, draw the dative bond for the following structures. H3O+. So, macam mana you nak draw kan? Sebab you tahu, okay, ni kat ion. So, sebenarnya dia akan start actually. Ini dia terus jawapan eh. Sebenarnya, tak ada jawapan. Sebenarnya dia daripada water plus H+. Okay, water molecule. So, okay, saya tunjuklah sesuatu. Maybe ada yang takut tak faham kan? So, this water. If you calculate sesuatu lah kita kira eh. So oxygen we have 6 valence electron. Okay, hydrogen we have 1, so times 2, so total 8 eh. So okay, kat sini oxygen, hydrogen eh. So ada 2 kat sini, tolak 4. So baki tinggal 4. So this 4 will be distributed to the terminal, right? But now, kalau tengok terminal dia dua hydrogen, duplet. So kita takkan distribute ke hydrogen, instead kita distribute dekat oxygen. So that's why 4, so distribute 4 lah kat sini eh, oxygen, here. Okay, so water molecule dia dah octet. Kalau tengok octet dia macam mana, dia ada 2 bonding pairs with 2 long pairs. So dia dah octet. Okay, so now dia dah attack kat sini, lepas tu dia nak form dengan H+. So you tambah H+ kan. H+ ni kalau you tengok automatically bila cation je automatically dia adalah electron acceptor. Okay, and bila you tengok balik kat sini ada lone pair kan. Lone pair pula dekat central atom. Memang of course lah central atom ni ada lone pair, dia boleh jadi electron donor. Dia akan donate. Maksudnya arrow mesti daripada donor kepada acceptor. So barulah okay, sebab ni macam tak tersusun sangat kan. So that's why kalau you tengok kat sini dia cantik sikit lah gambar dia kan. So maksudnya dia buat macam ni. Sebab kita nak dekatkan lone pair tu dengan nak jadikan sebagai bond. So kita buat macam ni. Sebenarnya sama je kan dengan ni. Memang kalau ikutkan pun bentuk, nanti saya tak ajar lagi molecular geometry. Kalau ikutkan memang sebenarnya bentuk macam ni. Saya akan tunjuklah nanti eh kenapa bentuk dia macam ni. Okay, so jadi tambah H+. So ini akan terima. So ini this pair of electron dia yang akan sebenarnya kat sini lah buat bond. So that's why you tengok balik kat sini arrow tu daripada oksigen. So you akan dapat kat sini lah. Okay. So ni this pair of electron yang saya bulatkan ni akan jadi bond. Arrow. So H dia terus sambung. So tambah ni dah tak ada lah eh, sebab kita nak jadikan dia satu structure. So tambah H, and basically because kita tahu H2O plus macam ni kan bentuk dia kan. So that's why biasanya kita akan buat macam ni lah. Kita buat kurungan and this positive. Okay, cuma kalau ikutkan nak lebih spesifik memang H ini yang positif sebenarnya kat sini. Okay, cuma macam saya cakap biasanya kalau kita nak buat for the whole structure sama ada the ion atau molecular structure, kita buat dia for the whole lah. That's why kita buat dia dalam bentuk square bracket. Okay, so sebenarnya in this case kita instead of positive tu dekat H, kita buat dekat luar. So that's why we know that HCO plus tu positive tu kat situ. Okay, sebab saya tahu sebab tadi contoh kan. Contoh kan dia tunjuk macam ni kan, NH4 plus ni. Tapi sebenarnya jangan terkejut lah, ada, memang ada yang akan buat macam ni sebenarnya. Saya lebih prefer yang macam ni, macam ni arrow. Yeah, H, macam ni. Saya kegam dengan pen ni kan. Okay, point ni macam ni. Okay, ni kat sini, plus kat sini atau macam ni eh. But saya prefer this one lah. Kita tahu okay, this is the whole charge. Okay, tapi saya tak cakap yang ini salah lah. Okay, so macam tadilah okay, tadi HCO plus ni eh. So this is the structure. Okay, then ini Cl2. Sebab dia tadi soalan dia kata between two ni Cl2, two.
Maksudnya DECL tu combine with DECL tu. So of course lah, siapa yang you kena, you kalau datif ni you kena pilih dulu siapa donor, siapa acceptor. So DECL tu dia tergolong bebal, kan? So BEDL, so of course this is incomplete octet. So bila dia incomplete octet, incomplete octet, so maksudnya dia adalah acceptor automatically. So CL ni mana nak ambil dia punya elektron, dia pada dia punya lompel lah. Okay, so that's why dia akan jadi macam ni. Again, sebenarnya kalau you draw BECL tu, sini kan kita draw lah sesuatu ya, kuat ada yang tak nampak kan, tiba-tiba terus jawapan kan. So BE 2 elektron, right? Okay, so CL 7, balance dia eh, harap 2. So 14 tambah 2, 16. 16 tolak apa? Tolak 2 pon. 4. Baki tinggal 12. 12 nak letak kat mana? Distribute to the terminal atom first, right? So sini 2, 4, 6, 8, 10, 12. Habis. Habis eh? So biasanya kan kita kalau habis, oh okay, beryllium tu tak octet lagi. Kita akan form double bond, right? But here, remember, dia incomplete octet. So dia tergolong dalam ni lah. This one eh. Okay. Kalau macam nak ingat lagi macam kenapa dia tak octet? Because of the former charge. Kalau you you kira sebenarnya former charge kat sini 0, 0 and 0. Bila you buat double bond, former charge dia dah tak 0. Okay, sebab ingat lagi, the best Lewis structure is when you get all zero ataupun very less very less value lah for the formal charge. Okay, so ni tadi kita kata dia incomplete octet kan, so that's why dia akan terima, arrow akan menuju ke arah B ya. So that's why we have one BCl2 here and we have another one BCl2 here. So okay, this chlorine from number 2, this is from number 1 ya. From number 2, we'll go to number 1. So here from number 1, we'll go to number 2. Arrow kena betul, then kat mana arrow tu nak pergi. Jangan buat CL dengan CL tak. So basically, you tengok bentuk dia macam apa yang nak cakap? Rhombus lah. Ha, bentuk macam tu lah. Dia takkan jadi sama rata, sama level. Dia akan ada sengit sikit. Sebab you nak form those bond with arrow tu lah. And kalau saya lah sebenarnya you nak draw mesti complete. Sebab ni molecule. Kalau molecule tak apa, you tak draw the long pair. But here, kalau you nak draw Lewis, this is compulsory. 2, 4, 6, 8. Lebih satu eh. So ini 2, 4, 6, 8. Ni memang 2. So ini 2, 4, 6, 8. Jangan terlebih pula eh. Remember, this arrow is actually bond. Okay. Saya prefer lah ada dot ni eh. Unless dia tak mention about the long pair lah. Okay. Okay ke? Boleh ke? Boleh faham ke so far? Okay, what is the time now? 5 eh. Okay. Okay. Yes? Faham. Bukan, madam. Mm-hmm. Dia memang kena sengit ke, madam? Kalau saya lukis terus, tak boleh. Dia, sebab bila diamond ni, memang diamond dia bentuk dia macam ni. Satu lagi, senang kita nak tengok juga sebenarnya. Senang nak tengok, maksudnya arrow kepada arrow, ini kepada ni. Sebenarnya kalau ikutkan, you pusingkan pun, dia tak, you akan dapat bentuk persegi biasa kan. Cuma diamond ni selalu memang bentuk dia nanti akan dapat lebih kurang macam ni lah. Macam ni. Macam bentuk diamond. Diamond tu macam diamond kan. Where sini satu arrow, sini satu arrow. So the rest you sambung kat tepi dia tu. Selalunya gitulah. Sini. Okay. Ha, sini pun kan. Betul. Dia bentuk macam ni. Macam bentuk diamond lah. Cuma satu arrow sini, satu arrow sini. Okay. So now kita pergi pada the next subtopic, resonance structure. Okay. So okay,
covalent tadi you dah belajar first okay daripada minggu lepas lah, you belajar how to draw Lewis structure, and then okay daripada banyak Lewis structure, how to get the best Lewis structure by having the very least formal charges, and then ada pula exception apa incomplete, expanded or odd electron species, and then ada juga case dimer, okay. Which is dative bond lah. Dative bond tu dia a little bit different from the the normal covalent bond. Okay, and then now we go to resonance structure. So what is resonance structure? When there are more than one Lewis structure, kalau Lewis structure tu ada lebih dari satu, for a molecule that differ, perubahan dia, beza dia cuma dekat position of the electron. Maksudnya, structure tu sama tapi you perubah kedudukan elektron tu. Biasanya benda ni akan jadi bila dia ada double bond or triple bond. Kan dia boleh berubah lah. Maksudnya bila dia ada double bond, kalau ingat lagi kalau ada double bond biasanya contohlah kat sini kan. Maksudnya asalnya maybe ada asal sini. Kan? Asalnya ada satu bonding pair, three lone pair. But bila you form double bond, dia akan jadi two bonding pairs with two lone pairs. Kan? So kat sini sebenarnya beza eh. So ni yang maksud dia, dia boleh form resonance structure. Dia punya structure sama but dia differ only position of electron. Where here, electron tu boleh berubah, bergerak ke sini. Instead of dia macam ni. Okay, ni dia yang maksud resonance structure tu eh. Okay, sebab tu kat sini, tengok sini. So, draw resonance structure, look for multiple bonds or lone pairs. Ada lone pairs, dia boleh bergerak-gerak. Berubah lah. Okay, daripada lone pair tu dia boleh jadi double bond boleh, triple bond boleh. So, itu adalah resonance structure eh. Okay, so tapi dia tak boleh simply draw je lah. So, that's why dia ada rules. Okay, so resonance structure must have the same connectivity, so where the only electron position can change. Maksudnya, you macam you dah buat C dengan C, tiba ada O lah kat sini kan. You tak boleh pula tiba you buat C, O, macam ni eh. Ini boleh lagi, ini bukan resonance ni, maksudnya in terms of formal charge. Maksudnya you ubah bond. Maksudnya you buat C dengan N. Tiba-tiba you buat N dengan F. Itu bukan resonance structure. Okay, yang berubah tu cuma kedudukan elektron sahaja eh. And then same total number of electron. Bilangan elektron pun takkan berubah, dia mesti sama. Dia cuma berubah kedudukan saja. So period tu maximum 8 electron. So walaupun ada resonance structure, dia bergerak-gerak macam mana pun, tapi maksimum mesti 8 saja untuk period tu. Okay, remember period tu, 2s2, 2p6. Tak boleh lebih daripada tu. Awak nak ubah macam mana pun, macam contohlah eh. Tadi bebal tu BECL2 lah contoh kan. Kan tadi kita tahu BE ni dia incomplete octet, dia mesti ada dua bond saja. Dia cakap boleh tak saya nak letak kat sini? Dah jadi double bond. Dia kalau ikutkan kita boleh letak sini kan. Ni maksud dia in this case ni kalau dia kata period tu 8 ni selain pada bebal ni lah eh. For example ni lah macam bebal ni dah kata dah dia mesti dua bond saja ataupun empat elektron saja. Tapi bila you buat macam ni dia tak boleh lah. So dia tak boleh kata oh BECL tu ni dia ada resonance. Resonance dia where selain daripada you have BE single bond CL-CL, you ada juga BE double bond CL sini single bond. Ada juga resonance. Tak boleh. Tak boleh eh. That's why you have to follow lah. Macam ni untuk 8 electron ni untuk yang lain. Carbon ke apa ni ya. Nitrogen, oksigen for example macam tu lah. Mesti 8. Dia tak boleh nak jadikan dia lebih daripada 8. Tiba-tiba awak kata okay resonance tapi awak jadikan dia expanded octet. Tak boleh. Okay, tu maksud dia lah. And these 8 electrons mesti consist, dia boleh lah sama ada consist of bonding or non-bonding. Maksudnya termasuk lone pair ataupun bonding. Tadi ya. And then however for third row, dia boleh jadi expanded octet. That's why sebenarnya kan tadi ada tunjuk, ada satu contoh tu. Saya cakap awak tak belajar lagi tapi contoh dia tunjuk.
Mana yang depan ni? Dia terlajak pula. Bentar. Ikut. Okay. Ha ni. Kalau dia tengok kat sini. CL ni kan dia dah lebih otak. 2, 4. Ni dah 8. Tiba kat sini jadi 9. Lepas tu tengok kat sini. 2. Kat sini dah. Kat sini dah 8 tambah 2, 10, 11. Nampak tak? Bilangan elektron pun tak sama. Ini sebenarnya kita panggil dia resonance. Resonance structure. Dia, awak tak ubah kedudukan Cl dengan oksigen. Cl tu tak kat tengah. Tapi awak cuma macam gerak-gerakkan elektron dekat sebelah-sebelah dia. Macam ni donatelah lagi, donate lagi. Tapi tengok sini 9, sini 11. Boleh ke? Boleh sebab dia period 3. Dia boleh pergi expanded octet. Okay. However, kalau tiba lah kat tengah tu carbon, tak boleh. Because carbon from period 2. So carbon, you pusing macam mana pun double bond ke, triple bond ke, tapi dia mesti octet. Okay. Tak boleh lebih daripada 8. Itu tadi maksud statement. No, dah tadi. Statement yang ni eh. Period 2 element have a maximum of 8. Well, third row can have expanded octet. Can have bukan maksud awak mesti expandkan dia. No. Can have maksudnya boleh. Tapi kalau dia octet dia stable. Stable meaning that formal charge dia semua zero. Dah tak perlu nak extend. Tak perlu nak expand. Okay. Expanded octet biasanya kita pergi bila kita nak form formal charge yang paling bagus. Which is maknanya lagi banyak kosong. And you akan kata dia the most stable structure. Then okay. Okay, sebab tu ayat dia can, not must have. Okay, sebab nanti sudah tanya. Kalau boleh expand, sebanyak mana boleh expand? Sebenarnya dia boleh expand banyak lah. Sebab D10 kan, D10. Maksudnya can up to 10 electrons, maybe kan. But maksudnya perlu ke? That's why nak cakap perlu ke? Yang penting you punya formal charge tu lah. Okay, sebab tu kalau you belajar resonance structure ni, you tak boleh tinggalkan apa you dah belajar sebelum ni. You dah belajar formal charge kan, you kena relatekan dengan this resonance structure eh. Okay, so now total formal charges for neutral molecule must be zero. Ni sama macam you belajar formal charge lah. Kalau dia bukan ion, kena zero lah. And then total formal charges for polyatomic ion is same as ionic charge. Kalau negative one, total dia negative one lah. Okay. So, kita tengok contoh satu. Resonance structures of ozone. So, ozone is O3, O. Okay. O3 can be drawn in two ways. You tengok kat sini. Biasalah, memang asalnya kan you buat macam ni. You draw lah Lewis structure and then distribute pada terminal. And then last baru pada central. And now untuk dapatkan dia octet. Okay, semua mesti octet sebab oksigen Oksigen mesti period tu. So, dia mesti octet. Okay, so 2, 4, 6, 8. Okay, otak. And dalam masa sama, dia boleh duduk belah kanan kan? Nampak macam sama. Tapi sebenarnya inilah kita panggil dia resonance structure. Okay, structure 1 and structure 2 are resonance. Okay, these are two different reasonable Lewis structure for the same molecule. But in this case, anda nampak dia betul kat sini. Nether structure depicts O3 accurately because in reality the OO bonds are identical in length and energy. But dia semua O kan? Susahlah kita nak bezakan in this case eh. Okay. Okay, ni kalau you tengok kat sini lah. Okay. Ini kalau dia nak tunjuk pergerakan elektron tu eh. Macam ni contoh kan. Ni asalnya structure 1 double bond you dah kat sini. Tapi tiba-tiba saya lah nak donate elektron daripada yang C ni. Boleh dia donate ni tapi kan remember oksigen mesti octet right. So bila ni dah donate sini, yang ini kena keluar. Supaya oksigen kat sini kekal octet. Oksigen kat tengah yang B ni eh. So that's why you tengok arrow yang double bond dia kembali kepada oksigen yang A sebelah dia. Okay. So maksudnya dia akan bergerak.
kalau dia dah octet, semua dah octet, tiba yang yang double bond, yang single bond tu long pen dia nak donate, yang double bond dia kena patah balik, reverse. That's why arrow tu kena ada dua kat sini. Satu pergi, satu keluar. Dan dia adalah yang ni, tanda, tanda arrow reversible macam ni, pergi balik ni, ini maksud dia resonance. Okay? So macam ni, boleh juga terbalik, A nak donate ke sini, saya nak derma lah kat sini, nak jadi double bond. So ini oksigen ni dia dah otak kan, so dia kena keluar. Dia tak boleh maintain kat sini. Dalam masa yang sama, this double bond akan donate kepada C. C akan jadi long pair. Ha, macam tu lah dia. Pusing. Okay. So resonance structure have the same relative placement of atom. Nampak tak? Sama je. Kita ubah pun placement of atom but location of bonding pairs and lone pairs. Maksudnya here at A, we know that it has two lone pairs with two bonding pairs. Tapi bila ada perubahan kat sini A akan jadi three lone pairs with one bonding pairs. But still total 8. Octet. Okay, sama jugalah dengan yang lain eh. B dengan C pun sama. Okay, sekejap saya, mungkin saya boleh explain kat sini ayat ni eh. Sebab ada yang tak faham kat sini. A two-headed resonance arrow ni. Two-headed ni eh. Resonance eh, arrow ni. Is placed between them to show the delocalized electron. Maksudnya elektron tu tak setempat. Delocalized eh. Localized is local lah. Setempat. Bila delocalized dah setempat. Maksudnya dia boleh bergerak. Tu maksud dia. Okay. Okay, point 9. Boleh try buat ni? I give you 3 minutes. Draw the possible structure, resonance structure for nitrogen ion and carbonate. Ha, cuba tengok. Berapa banyak? Ha, satu, biasa kita soalan suka tanya ni tau. Draw possible resonance structure kan? Berapa banyak boleh draw? Kalau kurang, kuranglah markah ni. So, boleh try. Make sure dia mesti octet. Sebab apa? Nitrogen and carbon and oxygen semua period 2. So dia kena otak. Ha, senang sikit sebenarnya kalau semua otak, so you tak boleh ada possible banyak sangat resonance structure tu. Kalau dia expanded, ada possibility untuk lebih. Cuba you jawab. Dah ke? Dia panjang sikit lah cara dia kalau okay. First kena buat dulu structure kan. Nah, lupa ni ada negative charge eh. Ni tambah elektron.
Selesai saya punya. Okay, saya tunjuk dulu lah untuk nitrate ion eh. Okay, so first of course before you draw resonance structure, you must draw the best Lewis structure dulu. Okay, so from there baru kita gerakkan elektron untuk dapatkan resonance. Okay, so NO3 minus total is 24 electron. Okay, remember at negative charge as 1 electron. And then total dia 24. Kat sini yang saya cakap, you boleh check. Kalau you kira nombor dia odd electron species, ada something wrong ke? Adakah dia odd electron ataupun pasal dia ada ion? Okay. So tolak bond 6. So baki tinggal 18. So bahagikan sama rata lah. So you tengok kat sini. Okay. Dia negative charge kan? Okay. Remember bila buat ion, last dia mesti ada juga box negatif tu. Kalau tak ada salah kalau dia ion, mesti ada this negative with this square bracket. Okay, so here nak dapatkan this nitrogen as the, what you call it, octet. So you boleh distribute dari mana-mana lompat oksigen untuk bagi kat dia kan. For example, daripada kiri tu lah. Dia akan bagi kat sini. So yang ini akan jadi double bond kan. So dia akan jadi macam ni, and then sini single bond. And this one also single bond. Okay, make sure kalau salah, tolong padam dengan jelas. Okay. Yeah. And so, okay, sini eh. Okay, so now double check. 2, 4, 6, 8. Okay, dia dah octet. Okay, so ini dia belum jadi resonance untuk yang ini eh. Ini, okay, kat daripada sini inilah structure awak, the best Lewis structure. Okay, from here barulah kita form resonance. Resonance mesti apa? Arrow yang double head tu kan. So you dah ada belah kiri, you boleh buat bawah. Okay. And then you boleh buat lagi satu belah kanan. Ni ada negatif eh. Okay. Oksigen. Sini satu. Sini double bond. Belah kanan pula. Kiri, bawah, kanan. Dekat situ kan. So sini oksigen eh. So samalah. Sini oksigen eh. So sini ada empat saja. Make sure jangan terlebih pula elektron eh. So basically for nitrate ion. Ni lah eh. Ini asal. Ini kita tak consider as a resonance structure sebab dia belum octet. Okay, you octetkan dulu. Okay, tadi sebab dia ada tunjuk kat sini You octetkan dulu, sama ada you ambil lah dari atas ke, dari bawah ke, dari kiri ke, dari kanan, octetkan dulu. So after octet tu baru kita buat pergerakan elektron. Satu dah berbuang kat atas, satu dekat bawah belah kanan, satu dekat bawah belah kiri. So total ada 3 resonance structure. Madam. Yes. Kenapa dia ada 3 ya madam? Bukankah ada 4 lah? 4 tu satu lagi yang mana? Kiri kanan lah. Waktu atas bawah tu bukan kira. Ni atas? Mana? Atas. Bawah ada satu, satu lagi belah kiri. Saya buat O tu, kedudukan O tu jadi T. T bukan macam madam buat kan, penjuru-penjuru. Okay, tak apa. Faham je, awak buat T macam ni kan? Ya. Lepas tu kan ada 3 je. Kali 3 je, mula-mula kita, ada yang kiri tu kan, double bond. Lepas tu kanan pula double bond. Lepas tu atas double bond, lepas tu saya tak bawah pula double bond.
Oh, bawah maksudnya awak buat macam ni? Yes. Kejap-kejap. Yes. Tak kira macam tu. Ni, sekejap. Okay. Maksudnya awak buat macam ni Macam ni? Betul, Madam. Betul. Oh, tak. Ini tak kira. Ini consider sama dengan ni. Dia, okay. Bagus juga soalan awak tu. Resonance structure is kita try maintainkan satu bentuk. Satu. The rest, bentuk yang sama. Awak ubah kedudukan elektron je. Faham tak? Alright, Madam. That's why dia bukan tiga, dia sebenarnya empat. Sebab sebenarnya kan, sebab you tak belajar lagi bawah tajuk molecular geometry tau. Kalau kau kan, molecular geometry NO3 memang macam ni bentuk dia. Ni kita panggil bentuk dia trigonal planar. Dia bukan bentuk T. Betul ni, ni nama dia T-shape. Tapi dia bukan bentuk T. Dia sebenarnya bentuk trigonal planar. And you pusing macam mana pun dia mesti bentuk tu. That's why resonance ni bentuk you tak ubah. Kedudukan atom you tak ubah. Yang ubah macam ni je. Placement double bond and long pair. Okay? Boleh Clear Bagus lah juga soalan tu. Okay? And satu lagi macam saya cakap, ini bukan resonance. Sebab dia belum octet. Okay? Dia belum octet, dia bukan resonance. Sebab memang biasalah ni common mistake juga. Student kadang dia confused bila part resonance ni dia macam ada berapa sebenarnya? Ada tiga ke? Ada empat? Sebenarnya kalau ikut case ni ada tiga je lah. Okay, so the next one is CO3 2 minus So, cara yang sama. CO3 lah, let's say lah saya assume you dah buat the best restructure, which is you dapat macam ni. Double bond dengan O, single bond O. Sebenarnya macam you buat NO3 juga. Kan? Cuma dia mesti, macam saya cakap, make sure kalau dia ion, mesti ada charge dengan bracket tu Okay, so this is the structure satu lah, structure one yang dah octet. And then daripada situ, okay, macam ni, macam NO3 tadi lah, satu dekat atas, satu dekat kiri bawah, satu dekat kanan bawah. Okay, so in this case dia sajalah nak tunjuk formal charge. So if you kira sebenarnya formal charge dekat double bond is actually equal to zero. Yang dekat single bond equals to negative one. Ingat lagi macam nak kira formal charge? Okay, saya dekat sini. Formal charge is equals to valence electron tolak non-bonding electron tolak bond. Tolak bond saja Okay, so carbon here. Carbon empat. Empat tolak non-bonding electron dia tak ada. Dia tak ada lompat kan? Tolak kosong. Bond dia ada empat. So tolak empat equal to zero. So kalau perasan sebenarnya biasanya kalau buku lah awak tengok buku, especially international book, kalau dia tak letak kosong maksudnya kosong lah tu value dia. Biasanya dia letak value dekat yang ada value. Okay, macam ni oksigen kita tahu dia kosong. Macam mana nak kira? Cuba kira formal charge untuk oksigen yang double bond tu Oksigen yang ada double bond, Okay, here 6, valensi 6, tolak non-bonding electron ada 4. Okay, 4 tolak bond dia ada 2. So here 6 tolak 4, 2, 2 tolak 2, kosong. That's why dia tak tulis kat sini sebenarnya kosong. But if you draw yang single bond ni, kan contoh dah tengok belah kiri ni. So 6 tolak berapa? 2, 4, 6 tolak 6. Tolak bond dia ada 1. 1 1. 6 tolak 6, kosong. Kosong tolak 1 is negative 1. Okay, so that's why dia negative 1 lah. Ni contoh je lah. Maksudnya kalau you tengok kat sini, all of this resonance structure, okay, dia cuma ubah placement of double bond kan? Dan dalam masa yang sama, placement of formal charge pun berubah lah. Dekat double bond asalnya kat atas dia kosong, tiba kosong dia pindah belah kiri. Okay, lepas tu yang ini pindah kosong di belah kanan. Macam tu lah. Yang penting, you total up kan, total formal charge is still negative 2. Okay, which is equals to charge of the CO3 2 minus lah. Ini rules dia lah kan, bila kira pun whatever it is, the formal charge dia mesti sama. Yang berubah sebenarnya kedudukan elektron sahaja. Elektron tu pun based on double bond, triple bond ataupun on pair. Okay, kedudukan atom tak berubah Okay, inilah dia. The most stable structure
All atoms obey the octet rules, okay. Zero formal charges or small formal charges. Ni macam sama you follow the formal charge lah, okay. Okay, yang kat sini maybe ini nanti kalau ada contoh yang sesuai saya akan tunjuk lah. Negative formal charge should be on more electronegative atom. Contohlah you ada negative and zero. Dia you macam pilih betul nak pilih yang mana ni, the most stable structure daripada resonance tu. Negative tu mesti berada pada more electronegative atom. Okay, and then sum of the formal charge equal to zero or equal to the energy charge. Ini samalah macam saya cakap tadi. When possible, choose a structure that have different charges on adjacent atom. Ni yang saya pernah explain sebelum ni last week. Kalau you ada adjacent atom, for example, C kat sini, maybe contoh lah CL dengan CL. So adjacent atom pada carbon yang sama. Macam ni negative 1, ini pun negative 1. Kalau boleh, jangan dia sama. Biasanya tak logik lah CL dengan CL ni tiba-tiba ni negative 1 ni akan jadi kosong. Tak logik lah. Contoh maybe ini bukan CL lah. Maybe ni nitrogen ke contoh dulu negative 1. So kalau you ada pilihan lain, sini CL, sini N, sini kosong, sini negative, for example, kita pilih yang ni. Tu maksudnya when possible choose a structure that have different charges. Okay, so tengok contoh kat sini. Most stable structure for nitrous oxide. Macam mana kita nak dapat N2O ni? So dia dah mention awal-awal kat sini, arrangement dia NNO. Kalau dia tak mention, kita tak tahu, kita boleh letak NON. Betul tak? Tapi dia dah mention dah. NNO. So maksudnya N mesti kat tengah lah. O1, N1. Okay? You jawab ikut soalan lah. Dia dah bagi atomic arrangement. Okay. Choose the most stable structure. Maksudnya in this case, first you have to draw Lewis structure. Okay? This is NNO. Okay, draw dulu Lewis structure sebelum you tengok yang bawah ni. Kalau you kira, okay, nitrogen ada 5 valence electron. Ada 2 kan? Darab 2. Oksigen 6. Ada 1 je lah. Ini ada charge? Tak ada. So total 10 tambah 6. 16 Tolak 2 bond. So tolak 4. Tinggal 12. So 12 distribute kat mana? Distribute kat terminal dulu so 2, 4, 6 2, 4, 6 so dah habis dah, tu tak habis kan? 12, habis dah. Now, N here octet, O here octet, but N in the middle is not octet. Remember, direktio mesti octet. Okay, so ni period tu ke? Yes, nitrogen dan oxygen period tu kan, dia sama-sama period. Okay, so you kena octetkan. Kat sini lah terhasilnya resonance structure. Okay, so tadi you dah draw ni kan, nak jadikan dia resonance structure. So sama ada sebenarnya ada dua, maksudnya kurang lagi dua dua pair of electrons. So sama ada you donate kat sini dua-dua boleh, ataupun you donate sini dua-dua boleh, ataupun sini satu boleh. Sebenarnya ada beberapa pilihan, right? And dalam masa sama actually you can also form triple bond. Okay, nitrogen can form triple bond. Ingat lagi tak kalau kita buat nitrogen gas, dia boleh form triple bond. Okay, that's why, let's say lah, ini sebab saya nak simplify kan you dah draw, you dah dapatkan resonance structure, you dapat 3. Okay, satu sama ada you draw double bond, maksudnya satu dari N, satu dari O. Jadi tadi and then you ambil dua-dua dari N. Jadi triple bond, boleh juga. Oksigen dia tak donate apa-apa. Ataupun dua-dua daripada O pun boleh juga. Nitrogen yang belah kiri tak nak buat apa-apa. But then, okay. So how to get the most stable structure? Now, remember you tengok. Sebelum ni contoh awak senang sebab you punya terminal sama. Oksigen, oksigen, oksigen. Kan? NO3, CO3, semua oksigen. So tak ada isu. Tak ada isu you nak pilih sebab structure dia sama. But here kalau you perasan NNO, dia different atom. And then dia punya bond pun different. Sama ada dia double bond atau triple bond pun bukannya triple bond yang sama. Dia triple bond N dengan N ataupun N dengan O. That's why to get the most stable structure you have to calculate formal charge. This is very important. Okay, so bila you kira
Biasalah you dah kira eh. Ni dapat negative 1. Kat sini positive 1. Kat sini dapat 0. Kalau you kira balik, you total up mesti equal to 0 lah sebab this is molecular formula eh. Molecular compound, so tak ada charge. So okay, kira pula untuk B, 0, positive 1, negative 1. And here negative 2, positive 1, positive 1. Whatever it is, the value total mesti equal to 0. Okay, now sebelum you pilih structure, kita buang mana yang boleh buang. Remember, the most stable structure bila you have very small formal charge. Lagi banyak kosong, lagi bagus. Now, yang ini C, tak ada kosong langsung ke? Ada pula negatif 2, sangat besar. Terus discard. Okay, terus discard. Now, between A and B. Alamak, value dia sama lah. Negative 1, positive 1, 0. 0, positive 1, negative 1. So, inilah baru kita pergi pada rules. Kita patah balik dulu. Ni. Negatif ni yang saya startkan ni. Yeah. Negative formal charge on the more electronegative atom. Benda ni akan berlaku apabila awak ada pilihan. Tapi yang macam ni, pilihan dia sama. So, sebab dua-dua sama. Ada positif 1, ada negatif 1, ada 0. So, negative 1 yang lagi negatif lah eh, should be placed on more electronegative atom. So macam mana nak pilih? Ni aku kena ingat sebenarnya yang tadi. Across the period, En increase, right? Okay. Antara O dengan N, siapa lagi kanan? Oksigen lah kan? Nitrogen dari sini. Nitrogen group 5, oksigen group 6. Yang paling electronegative, fluorine, group 7. So oksigen lagi electro negative. So maksudnya negative 1 should be placed on more electronegative atom. Tu tak kat sini negative. Memang you nak compare pun between negative 1 dekat N ataupun negative 1 dekat O. Okay, so that's why kita discard also this one. Okay, so that's why this is the most suitable structure because the negative charge is on the more electronegative atom. Soalan macam ni selalu ditanya. Meaning that dia tanya macam mana, selalunya dia akan tanya draw resonance structure and then choose the best or choose the most stable structure and justify your answer. Perkataan justify your answer tu paling selalulah, justify or explain your answer. Anya, negative charge should be placed on the more electronegative atom. Tak ada oksigen, tak apa, yang penting lebih electronegative. Maksudnya kita tahulah En lagi tinggi, dia lagi suka negatif. That's why negatif tu lebih prefer dekat dia. Okay, boleh eh? Clear? What is your time now? 5:36. Okay. Okay, berbuat ni bagi 4 minutes. Draw the possible resonance structure for NCO minus. Dia dah bagi dah electronegative atom dia ni. So who should be on the center? Saya bagi you masa dulu. NCO ni banyak kali keluar dekat test final. Mungkin untuk awak dah tak adalah, tapi at least you get familiar lah with this NCO minus. Selalu keluar ni kat exam. This ion ni lah. Soalan apa dia nak tanya tu bukanlah soalan ni, tapi ion ni sangat familiar untuk ditanya for the best resonance structure. Cuba buat jap.
Okey, dah ke? Dah. Sekejap eh. Ada yang belum eh. Okey, maybe yang belum boleh sambil check lah eh. Okey, yang dah ni boleh check. So, again, of course, you tak boleh terus lompat NCO minus terus buat double bond ke apa. Again, dia apa-apa mesti kena start dengan Lewis structure. The very basic one is you have to calculate, okay, nitrogen you have 5 valence electron, and then carbon you have 4 valence electron, oxygen you have 6. Remember, kalau you lupa lah ni negative charge, kalau you total dia ada 15 electron, which is tak logik. Melainkan dia all electron species lah. Then kat situ you boleh double check, okay, ada negative charge. So you kena tambah lagi satu electron. So dia ada satu electron. So that's why total dia 16. Okay, now because C is a central atom, okay, the less electronegative atom, so C is in the middle, oxygen, and then you have nitrogen. So you tolak dengan 4 electron daripada bond, so here, now we become 12, okay. So distribute pada terminal first, so 2, 4, 6, 2, 4, 6, so habis. Okay, remember NCO period 2. Period 2 mesti period 2 eh. Period 2 mesti octet. So now here N dah octet, oxygen dah octet, but carbon belum octet. So that's why you kat sini you boleh form resonance sebenarnya. Okay, sama ada you donate maybe both from nitrogen or both from oxygen or both from nitrogen and oxygen. Okay, so daripada situlah. Okay, ini belum resonance structure lagi lah eh. Okay, ni eh, negative one ni kan. Dia belum resonance structure lagi, but macam saya cakap, dia boleh donate from both electron from oxygen ataupun both electron from nitrogen ataupun daripada dua-dua and also oxygen. Okay, so make sure bila you draw resonance structure ni eh, syarat dia ni kena ada. Kalau tak ada resonance structure, you akan ditolak markah sebab dia ion eh. And then make sure all the electrons dia cukup octet. Tak cukup lone pair pun salah. Okay, ini kita memang sebab nama pun Lewis structure eh. So you kena betul-betul take note eh, these electrons. Okay, so okay let's say lah. Nak kira structure 1, 2 and 3. So which one is the best restructure?
So you have to calculate the formal charge. Okay, so formal charge again, wait, formula dia valence electron, tolak non-bonding electrons, tolak bond. Yeah. Okay, here nitrogen, okay, 5, tolak 6, negatif 1, negatif 1, tolak 1, negatif 2. Betul ke? Betul kan segi dia? Okay. So carbon, 4 tolak 4, 0, 6 tolak 2, 4, 4 tolak 3, positif 1. Betul ke? Negatif 1 eh. Okay, here 4 tolak 4, 0 tolak 2, tolak 2. 4 tolak 4, 0, 6 tolak 4, 2, 2 tolak 2, 0. Eh, salah kira ni. Jadi segi ni. 5 tolak 4, 1. Oh, 5 tolak 4. Sorry. You boleh check kan sebenarnya. Kali ni kenapa saya salah kira? Kenapa negatif 2? Sebab you boleh kira tolak 2 tambah 0 tambah 0 negatif 1 ke? Salah kan? Patutnya. Kat sini lah you boleh check sebenarnya. Eh. Okay. 5 tolak 4 1. 1 tolak 2 is negatif 1. 5 tolak 2 3. 3 tolak 3 0. 4 tolak 3. Eh sorry. 4 tolak 4 0. 6 tolak 6 0. 0 tolak 1 negatif 1. Okay. Boleh eh? Ni kalau you dah familiar, you boleh congak lah. Okay, so kita nak pilih the best resonance structure. Tak payah pilih the most, pilih buang dulu mana yang tak nak buang. Yang tak nak. Ni kan ada nombor yang sangat besar kat sini. Terus, discard. Okay, now you ada dua pilihan saja. Pilihan dia pula, okay, dua-dua ada dua kosong. Dua-dua ada satu negatif satu. Okay, so pilihan dia adalah you have to choose where negative, the most electronegative atom mesti ada negative charge lah, paling sesuai. So between oxygen and nitrogen, again oxygen lagi kanan kan. So okay, dalam periodic table eh, electronegative, so oxygen kanan, nitrogen belah kiri. So that's why negative lebih suitable dekat oxygen instead of nitrogen. So that's why structure 3 is the most stable structure. Where, kalau dia suruh justify, the most electronegative ini eh, a negative charge are placed on the most electronegative atom. Okay? Boleh eh? Ada soalan tak so far? Any question so far? Ada apa-apa nak tanya? Sebab saya tak nak lah continue ni. Ni dah jadi macam extra new subtopic. So saya akan stop sampai resonance saja. Okay, basically any question to ask? Tak ada eh? Boleh faham eh? Boleh. Okay, so sebelum kita end our session, next week Monday cuti kan? Cuti Merdeka. Okay, cuti is cuti lah, but ganti is tetap ganti. Okay, cuma sebab kelas kita pula 2 jam eh. Takpe, saya tak nak decide dulu sekarang. Kita tengoklah, kita go with the flow. Kalau kita tak perlu ganti, then it's okay. Kalau macam tertinggal, kita kena gantilah. Cuma saya nak dapatkan you all punya jadual. So saya tak nak lah bertindih dengan kelas lain ataupun you all ada hal lain kan. Sebab saya pun ada kelas juga, pack juga. So kelas rap boleh nanti tolong WhatsApp saya bagi jadual boleh? Jadual waktu. Saya tengok dulu tally dengan boleh saya punya dia jadual. Lepas tu saya tanya balik whether you free tak free time tu eh. Takutlah kotlah kelas lain pun mesti nak buat ganti kan. Hari Senin. Kelas you pack ke hari Senin? Tak sangat. Okey. Sebab kalau tak kita boleh buat minggu depan. Tapi tengoklah nanti eh. Saya maksudnya class rep bagi dulu you punya jadual kat saya, nanti saya tengoklah mana yang suitable. Okey. So with that we end our session today with